alaihi salam dan kita akan mula melihat bermula ayat 146 a'udzu billahi minasy syaithanir rajim atutraquna fi ma hauna aminin ni yang pertama Iaitulah adakah kamu fikir Kata Nabi Saleh Bahawa kamu Akan dibiarkan bersenang-senang Dalam nikmat-nikmat yang ada di dunia ini Antara peringatan Yang dilontarkan oleh Nabi Saleh adalah mengingatkan kaum samud supaya jangan alpa dengan dunia supaya jangan tenggelam dengan nikmat dunia sehingga kamu melupakan Allah subhanahu wa ta'ala demikianlah pengajaran untuk kita sampai ke hari kiamat bahawa dunia merupakan tempat singgahan yang kita mesti hadar berhati-hati ketika hidup di atas dunia ini kerana dunia bersifat fana dia menerima kebinasaan manakala akhirat bersifat baqa' dia akan kekal tiada noktah maka kata ibnu abbas radhiyallahu anhuma tentulah orang yang empunya akal yang sehat akan memilih yang kekal akan lebih menumpukan kepada tempat yang kekal itu akal yang sihat tetapi akal yang ditawan oleh nafsu ditawan oleh dunia termasuk syaitan maka dunia inilah segala-galanya bagi dia maka sebab itu kita boleh jumpa orang-orang yang tanpa segan silu melakukan dosa-dosa mereka tidak berpuasa mereka beratur elok ada video yang diviralkan di jitra bulan puasa yang lepas saya yakin tuan-tuan pun tengok beratur tengah nak beli nasi <laughs> bulan puasa beratur nak beli nasi diserbu oleh penguat kuasa, berselerak lari kenapa tu? Kerana mereka terpedaya dengan nafsu dunia. Tak boleh rasa lapar sikit. Nak makan, nak makan, nak makan. Sedangkan yang mereka makan tu sedapnya taruh mana? Takat tekak aja. Dahlah berdosa. Dahlah tak puasa satu hal berdosa. Okeylah. Bila sampai kesedaran mereka bertaubat lalu mereka ganti puasa mereka mereka minta ampun okey fair enough mereka bertaubat mereka ganti puasa mereka mereka menyesal okey nabi kata apa takkan sama yang mereka ganti itu tak sama dengan ramadan tak sama dengan yang mereka tinggalkan walaupun mereka dah bertaubat nafsu dunia tanpa segan silu tak puasa kita boleh tengok mereka yang ditawan oleh nafsu dan dunia tanpa segan silu menipu orang skema macam-macam kebah dua orang rasuah penyelewengan macam-macam tanpa rasa malu tanpa rasa segan mereka malu bila bila dihadapkan ke mahkamah tak cukup tangan nak tutup muka tertunduk-tunduk jalan tak cukup kaki nak lari daripada pres daripada pemberita daripada kameramen waktu buat dosa tak rasa malu pula Allahuakbar tuan-tuan ni dunia lama mana sedap makannya tekak akhirat tak ada tak ada ayat nak sebut nikmat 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 sebab itulah pada suatu hari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berjalan-jalan dengan sahabat hadis sahih dalam al-Bukhari dalam Muslim tiba-tiba Rasulullah dan para sahabat bertemu dengan seekor bangkai kambing kambing yang telah mati menjadi bangkai dan kambing itu cacat kedua kaki dia cacat kaki dia cacat lalu Rasulullah berpaling kepada sahabat nabi kata siapa mahu kambing ni saya nak bagi percuma. Ambil lah. Nabi kata. Sahabat kata tak mau ya Rasulullah. Walaupun free. Sebab dah jadi bangkai. Apatah lagi kata sahabat, kambing dicacat. Tak mau Nabi kata, tak nak ya Rasulullah. Nabi kata, inilah dunia. Allahu Akbar Tuan-tuan Yang kita duduk bergaduh Tipu-menipu Pembohong sana-sini Corruption Penipuan Penyelewengan Dosa maksiat mungkar Bangkai seekor kambing sahaja Nabi kata ambil free tak nak Inilah dunia Nabi kata Macam bangkai seekor kambing alah kambing cacat jadi bangkai siapa yang tak? Itulah dunia tuan-tuan. Cuma jangan salah faham. Oh macam tu kita lemparlah dunia. Tak boleh. Kan kita doa dengan suatu doa yang disebut oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu Maula Rasulullah selama 10 tahun bagaimana Anas bin Malik menyebut bahawa sepanjang aku dengan Nabi selama 10 tahun aku khidmat dengan Nabi aku dengar bila Nabi berdoa tiap kali Nabi berdoa Nabi tidak akan meninggalkan doa ini kata Anas bin Malik apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ayat 201 Al-Baqarah. Nabi doa ni tak pernah tinggal kata Anas. Cuba tuan-tuan bayang Rasulullah dengan dunia macam mana? Kata ulama Nabi dengan dunia Kalau mata Diibaratkan Kerlingan mata sahaja ha, Macam mana kita Mengerling Kerlingan mata Bukan tengok Bukan tengok Mengerling sahaja Kan faham kan maksud mengerling ha, Begitulah Nabi Nabi dengan dunia Kata ulama' laksana kerlengan mata kerling gitu ya, bukan tengok tu Nabi dengan dunia sampai Saidina Omar menangis dalam Baharul Mazi Jilid 17 ketika melihat Nabi bangun tidur kelihatan jalo-jalo tika jerami tika Nabi lemek Nabi hanyalah kulit-kulit kayu hanyalah jerami-jerami yang dipintal Itulah tilam Nabi Bila Nabi bangun belakang Nabi berkesan Saya naumah menangis Suruh Nabi kerahkan kami Ya Rasulullah Kami akan buat tilam empuk untukmu Nabi kata Apalah tak ada dia kisah eh? Kata Nabi tu Nabi Dengan dunia mengerling aja Bukan dia tengok tu kata ulama Dalam macam tu pun Nabi doa tak putih hat. Atina fid dunya hasanah. Doa aja kita dunia baik, dunia baik. Ya Allah, kurniakan pada kami dunia yang baik. Dunia jangan tinggal, biarlah dunia itu baik. Allah bagi harta, harta tu dunia, akhirat tak ada harta dah. Akhirat pahala aja, balasan tak ada apa dah. Allah bagi harta dunia, baik harta tu kita guna infak, sedekah, wakaf. Allah bagi kuasa, kuasa tu dunia, akhirat tak ada kuasa-kuasa dah. Allah bagi kita kuasa, kuasa memerintah, kuasa politik. Kita guna kuasa tu untuk jaga Islam. Alhamdulillah, ambil. Ini Islam, dia tak buang dunia. Tetapi dia suruh kita ambil dunia dan tolong make up dunia sebaik-baiknya dengan ada dia punya pertimbangan dosa dan pahala. Awak jadi pemimpin kena fikir dosa dan pahala even walaupun pemimpin rumah tangga. Jangan kata negara yang luas pemimpin rumah tangga pun dia kena fikir dosa dan pahala aurat isteri dia aurat anak perempuan dia dia kena fikir benda-benda ni diajar oleh agama Allah dunia yang baik bukan lempar tak boleh lempar dunia sebab kita beranak-beranak eh dunia dah ada buat macam mana dunia dah ada bermainlah kita dengan dunia cuma jaga jangan tenggelam dengan nikmat dunia ikut undang-undang peraturan dia yang halal kita ambil yang haram jangan usik tidakkah disebut yang halal dihisap yang haram diazab ni dunia kita ambil yang halal dihisap Allah duit kita halal bekerja petani kerja pejabat dapat gaji halal yang halal dihisap yang haram diazab inilah dunia letih ha, halal Allah tanya ambil mana ainak tasabahu wa fi ma hang ambil mana duit ni Allah tanya petua hang infak ke mana hang belanja ke mana tuan Letih hidup di dunia ni Letih Sebab Dunia tempat ujian Dunia meletihkan Sebab itu ulama-ulama sufi yang hebat Mereka tak nak lama-lama di dunia ni letih Dia kata tak, dia tak mau benci Sebab fitnah dia Keletihan dia Macam-macam Walaupun dunia itu Mazra'atul akhirah tempat kita bercucuk tanam untuk kita ambil hasilnya di negeri akhirat. Maka dunia jangan lempah. Awak ada duit? Ada. Infak. Jangan kedekut sampai tak ketahuan. Hari-hari mau infak tuan-tuan walau seringgit. Pi masjid subuh bawa duit atau maghrib pi kuliah bawa duit infak walau seringgit sebab Islam menilai perangai kita bukan pada nilaian yang kita beri kalau kita boleh beri banyak Alhamdulillah kan gaji 25 ribu sebulan takkan bagi seringgit tabung masjid gaji 25 ribu bukan kata jusa dah turus kan jusa C, jusa A, B, C ni biasalah la 8000 ke 15000 ni terus dia lagi tinggi mau 30000 sebulan hak terus subuh ai takkan 30000 tu basic gaji gaji pokok elaun takkanlah mai tabung masjid seminggu bos 10 ringgit cheh 25000 gaji Sepuluh 10 kali empat minggu baru empat puluh ringgit. Mampu apa lagu tu? Hang gaji dua puluh lima ribu sebulan. Tak masuk allowance. Tabung tu maupun lima ha, ratus. Nak tengok dia menggigil. Pengsan. Lima ratus tu. Nak cari pasal. Lima ratus kali empat baru dua ribu. Gaji hang dua puluh lima ribu. Elaun rumah, elaun parking, segala tu ni. Ni puak ni elaun dia dapat. Tu rezeki dia pun lah. Semua ada elaun orang gaji, elaun telefon bimbit, semua ada. Kita handphone mampu bayar sendiri. Lepas semua ada elaun, tak apalah tu rezeki hampa. Tapi ingat, guna ke arah kebaikan. Itu dunia. Sampai Nabi doa, ...fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar saya ulang balik apalah nabi dengan dunia tengah buka puasa mai fakir miskin nabi dengan aisyah baru nak buka puasa tiba-tiba datang fakir miskin aisyah ada sebiji kurma kopek setengah bagi fakir Aisyah buka puasa setengah biji kurma. Kita punya kurma besar peninju. Ada kurma hak jenis besar peninju. Kena sebiji tiga hari. Punya kenyang. <laughs> hak besar overseas punya tu. Ada anak murid bagi. Punya sedap. Besar tu. Kena sebiji tu. Kira terawih 60 rakaat. Tak apa tu. <laughs> Punya kenyang Aisyah separuh Dia makan separuh Itu dunia Nabi Aisyah pernah sodakah Punya tak ada apa Tapi nilai sodakah Dia sebiji buah anggur Sampai sahabat tengok Dia kata wahai Aisyah Engkau hanya beri sebiji buah anggur Sebiji Bukan satu tangkai Sebiji Aisyah jawab Hak ni lah aku mampu Ulama kata tu Aisyah na aja bukan pada nilai dia tapi kesungguhan kita suka bersedekah. Kalau kita mampu bagi banyak, ahlan, ahlan ya akhi. Ahlan. Kalau boleh bagi banyak, ahlan sila. Kita tak mampu seringgit, seringgit itulah itulah nilai dia. Seperti Aisyah yang hanya mampu bagi sebiji buah anggur bukan setangkai sebiji dia jawab dekat sahabat tu ni aku mampu jadilah dia kata janji aku sedekah diam sahabat ni dia duduk tuan-tuan dunia ambil tetapi nabi soleh peringat atu na fi ma hauna aminin bahasa mudah kita hangpa jaga elok Aku tengok hangpa dah kui lari dah ni kata Nabi Saleh. Ampa jaga nikmat-nikmat dunia ni. Ampa jangan seronok sangat. Sebab tu saya ulang balik guna nikmat dunia, nikmat yang Allah bagi untuk agama Allah. Saya ulang balik, jangan jadi hamba Ramadan, jadilah hamba Allah. Alhamdulillah kita duduk sehat elok ni Jangan lupa baca Quran Jangan habis Ramadan aja. Rezeki kita ada Jangan lupa sadaqah Datang ke masjid Solat berjemaah... Jangan lupa oh, Seperti mana kita memenuhkan malam-malam tarawih Datang Sehat tubuh Sebelum datang sakobika Nabi kata sebelum datang sakitmu rebutlah sehatmu kita dah tengok bagaimana orang sakit kita lawat mereka di rumah di hospital mereka tak mampu bergerak kena stroke macam-macam kita mensyukuri nikmat yang masih boleh berjalan yang masih sihat why not kita guna nikmat itu kawan tu terlantar dah habis dah Allah tutup untuk dia Tadi baca paper Guru kena stroke Seorang guru di mana Parit buntar ke mana Kena stroke Pakai kelopak mata dengan bini Allah sedih baca Tangan tak boleh angkat Apa tak boleh Komunikasi dengan bini dia Kelopak mata Saya baca tu Ya Allah Ya Allah Sambil kita doa Ya Allah Bagilah dia sihat balik sambil tu kita mensyukuri nikmat kita boleh bercakap. Dia tak bolehlah. Dia tak bolehlah. Sebab so, khabar sebut berita harian tadi sebut berkomunikasi dengan kelopak mata. Bini dia kata abang nak minum. Ha, iyalah tu. Iyalah tu. Ha kelopak mata. Ha minumlah tu. Allah, Allah, ya Allah. Ya Allah, sedih kita baca. Kita sihat elok. Alhamdulillah. Dia dah Allah uji macam tu. Tuan-tuan. Kita boleh bercakap. Dia tak boleh dah. Pakai kelopak mata. Lah. Allahuakbar. Betapa ni'matnya. Kita boleh bercakap. Maka guna lidah untuk berzikir. Guna lidah untuk bersalawat. Sebab di akhirat tak ada dah dunia lah tempat dia. Kan kita minta. Tiga benda kita minta dalam maksurat dalam risalah maksurat zikir-zikir yang disusun oleh Imam Musyahid Hasan Al-Banna zikir-zikir yang Nabi baca maksurat tu himpunan zikir-zikir Nabi antara Nabi ajar minta apa waktu kita di dunia ni minta apa pertama lisanan ratiban bizikrik ya Allah kami pohon padamu lisanan lidah yang rotob yang basah rotiban lidah yang rotob rotib makna basah lidah yang basah untuk apa? bizikrik berzikir padamu saya selalu sebut dan saya pesan lagi malam ni saya tak pernah jemu nak pesan Selawatlah atas Nabi Walau seratus kali sehari Selalu saya pesan Saya akan sebut terus Selawatlah atas Nabi Seratus kali sehari Itu paling tak ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Seratus La ilaha illallah Seratus Hari-hari buat InsyaAllah selamat kita Lidah yang basah di samping zikir-zikir lain istighfar jangan tinggal tiap-tiap hari tolong istighfar astaghfirullahalazim tu paling tak ada astaghfirullahalazim boh seratus buat tak boleh buat nama mana nak ambil sejam tak sampai buang masa sejam boleh sembang kedai kopi boleh sejam dengan WhatsApp boleh sembang sejam. Dengan WhatsApp group boleh sampai 40 minit. Awak zikir tak boleh. Lidah yang basah. Satu. Minta dengan Allah. Wa qalbam maf'uman bi Hati yang sentiasa mensyukuri nikmatmu. Ni dunia, akhirat tak ada dah. Akhirat semua balasan habis. Dunialah hati yang maf'uman bisyukrik sentiasa bersyukur hati itu ingat sehingga dalam kitab hikam tuan-tuan tuan belajar hikam bagaimana dalam kitab hikam diajar kepada kita umpama contoh kita boleh datang ke masjid malam ni Imam Ibn Atta'illah kata Kamu kena ingat Allah yang gerakkan hati kamu Maknanya bukan kita Allah Allah yang hantar kita ke sini Allah yang hantar saya ke sini Bukan saya Allah Itu kata Imam Ibn Atta'illah Supaya apa? Supaya kita jangan contohi korun Qala inna ma utituhu qala inna ma utituhu ala ilmin 'indi itulah punca kehancuran Qarun ketika Qarun berkata ketika Nabi Musa menasihati dia supaya berzakat keluarkan hartanya Qarun berkata dalam suratul Qasas Qarun kata sesungguhnya aku menjadi kaya adalah kerana ilmu yang aku ada dia lupa Allah Dia lupa saraf-saraf otak dia Nama neuron Siapa yang cipta? Allah Allah Bukan dia buat Allah Dia jadi pandai Siapa yang bagi? Allah Tiba-tiba dia kata Pasal aku cerdik lah Aku jadi kaya Tak ada masa aku nak bagi harta aku Ampah bodoh aku cerdik Itu dia Duduk dalam bumi mampu tu. Ini kata Imam Ibn Atta'ilah dalam kitab hikam. Kita kena sedar. Kita boleh semayang berjemaah. Kita boleh berzikir. Kita boleh bersadaqah. Kira mudah cerita. Kita boleh buat baik itu. Itulah taufik hidayah Allah. Jangan dok rasa kita hebat. Tak ada pasal. Tak ada pasal. Jangan rasa diri kita hebat. No. Allah yang pilih hati kita. Dia panggil kita. Syukur. Dan yang ketiga minta apa dunia ni? Wa badanan hayyinan layyinan bi ta'atik. Tubuh yang ringan, badan yang ringan mudah untuk taat kepadamu. Nak semayang tu tak rasa berat. Nak bangun subuh lima suku tak rasa berat. Iya. Kau lima bangun tu tak rasa berat badan bangun tu terus dia bangkit tu Allahu Akbar Allah dulu dia sebut kemudian dia baru baca doa Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur dia bangun-bangun tu Allah dulu Allahu Akbar sebab Allah yang pulangkan roh kita kalau Allah pegang kita mati habis dia tak rasa berat. Dia rasa seronok mandi bersih tubuh pi masjid. Dia rasa gembira. Tuan, tuan rasa seronok tak pergi masjid. Saya yakin tuan, -tuan seronok. Itu tanda hati kita Allah dah campak nikmat beribadah. Sungguh. Tuan, tuan rasa seronok tak duduk dalam majlis ilmu. Seronok. Tuan, tuan rasa pening tak kalau dua minggu tak dapat ke masjid. Tak dengar kuliah. Tuan-tuan rasa apa perasaan ketika masjid ditutup kita tak boleh pergi. Tuan-tuan boleh cek iman tuan-tuan di situ. Ketika majlis agama Islam negeri Kedah mengeluarkan arahan hanya imam pegawai masjid saja 5 6 orang ya boleh pergi masjid. Tuan-tuan perasaan kita waktu tu macam mana? Kalau sedih, kalau rindu, Duk dengar azan. Sallu fi buyutikum muazin. Semayanglah di rumah-rumah kamu. Kita ayat mata jatuh. kan tak boleh semayang. Boleh semayang di rumah. Tapi tak sama dengan di masjid. Hati tu duk cakap bila lah nak berambut COVID ni. Nah, dah masuk endemik. Tak mai lagi. Mangkuk ayun. Dah masuk endemik Rapat saf dah Bukan rapat sejadah Rapat saf Dah tak bawa sejadah Tak apa dah Banyak masjid saya pergi Tak bawa sejadah lah Melenggang Bawa okok lah Amboi oh, <laughs> Punya nikmat semayang rapat Boleh salam dah Start satu syawal kita boleh salam dah Alhamdulillah dia duduk pegang hat tu, solu fi buyutikum, duduk sembahyang di rumah tu. Duduk sembahyang celah TV, celah tepi air, peti ais, tak dapat sembahyang. Karut betul lah. Perempuan tak apa. Sebaik-baik solat perempuan kata Nabi di rumah dia. Sebaik-baik solat lelaki di masjid. Nak reti lah elok. Tapi dunia menghimpit. Sebab tu kita minta nombor tiga Badan yang lain Yang ringan Nak bangkit subuh ringan Allah dia tak ada masalah apa Seronok mandi pi masjid Allahu Rabbi Yang tu kita nak Jangan bangkit-bangkit berat Termenung atas katil Kan, Petu cakap seorang dia kata kalau subuh ni tak ada tak boleh lah. <laughs> atau dia kata subuh ni satu tak boleh ke angkat-angkat takbir tu rokok sejuk sudah sudah ni dua ni <laughs> dua rakaat dia rasa macam dua katui Mampu walaupun dia pi juga mandi tapi ulama kata hati dia tu macam tak rebah berat juga dia bangun dengan salim hati yang sejahtera seronok balik-balik subuh pasang niat dah Zuhur sagi aku mai Habis Zuhur keluar masjid pasang niat asal sagi aku mai Tuan-tuan Nabi kata apa Mu'allakum fil masajid Antara golongan yang bakal menghuni naungan arash Allah Yang bakal duduk di bawah naungan arash Allah Ialah mereka yang hatinya terikat ke masjid Hati itu kira syok pergi masjid Kena no, PKP dia punya demam tak boleh pi masjid. Oh dah boleh pula pi masjid. Lega kita. Dia nak dua dos pula dah. Kita baru sedus waktu tu. Kita baru kena sedah. Dia nak dua dah baru boleh pi masjid. Allah tunggu tengok tarikh hak nombor dua nak kena dah nombor dua tu. Lagi sebulan. Nangis pula. Habat. <tiulah> dah kena second dose ada pula edah dia dua minggu baru boleh pi. Enggak ingat tu. Lepas kena dua dos tu, 14 hari pula baru boleh pi masjid. Menunggu 14 hari tu macam 14 tahun. Aduh, malah boleh ha? Tak ada nak check apa dah. Cuma kita sebut jujurlah pada diri sendiri. Datang ke masjid bersikap jujurlah kalau awak ada demam ke apa Tok datanglah Kita masih endemik Kalau awak rasa Hidung tu kira nak tembak beresin aja Tok Sa mai dululah ubat dulu duduk di rumah Sebab Nabi aja Jangan memberi mudarat Jangan memberi mudarat Dan jangan mudaratkan orang tu Nabi aja So jujur Tak ada dah nak scan Tak ada cuma topeng kena pakai Waktu solat tu je lah sejadah tak payah dah alhamdulillah syukur banyaknya Allah bagi nikmat hargailah hargailah nikmat ini sebab kita takut pula kita tak tahu ke depan kan kita tak tahu ke depan kita doalah endemik ni berterusan akhirnya endemik ke mana pom tak ada kita bebas sepenuhnya ni pun dah rasa bebas dah ni alhamdulillah kan alhamdulillah tenggelam hari raya orang ni alhamdulillah tak ada sejarah hai raya di Malaysia 200 200 lebih kenderaan tersadai di tengah jalan habis minyak di Terengganu 200 biji kereta tersadai sebab minyak habis jam minyak habis 200 biji di Terengganu cari penyakit punya raya tahun ni <laughs> ha cuma saya pesan dan saya nak pesan malam ni tolonglah Beradab dengan Allah. Saya pesanlah dua tiga masjid termasuk di Langkawi. Kuliah saya minggu lepas di Langkawi. Saya pesan malam ni di Padang Serai di An-Najah ini tolonglah beradab dengan Allah. Apa dia? Tok salah sebut raya tiba-tiba tok tiba. salah. Allah dah tentukan hari raya ni sejak azali. Kita raya dua hai bulan lima sejak azali Allah tentukan. Terima sudah. Apa yang kamu nak bising dalam Facebook, kabut raya tiba-tiba, kamu nak salahkan Allah. Allah yang menentukan segala-gala. 29 tempat tengok anak bulan, satu eh nampak. Labuan. Tuan tengok gambar dia kan Labuan Labuan saja nampak Lain tak nampak Langkawi pun tak nampak Labuan nampak Maka Bila nampak Walau satu tempat Raya lah Takkan mereka nak berdusta Penyimpan moho besar Mufti-mufti Bila tengok takkan Tak apa Kita raya selasa Cari penyakit Allah yang menentukan Sejak azali Kita raya dua hari bulan lima Full stop Punya nak keluar istilah raya tiba-tiba Apa Allah Ta'ala ni coincidentally ke? Allah ni zat yang maha zat Ngaji akidah lah elok Ada berlawak kasar Tuan, tuan yang berlawak kasar lagi dahsyat Apa dia? Dia pun kata ustaz Setan pun terperanjat Oh really Hawaii Setan terperanjat sebab Lepas Hawaii Patut lepas hari uh, Senin malam Setan pun terpanjang Ahad malam rilis lah ha? Amboi lawak Nampak boleh main-main gitu ha? Beradab dengan Allah tuan -tuan. Dengan Allah ni kita kena ada adab Belajar kitab Bidayatul Hidayah Imam Al-Ghazali ajar Adab dengan guru Adab dengan mak ayah adab suami isteri, adab di bilik air, adab dengan Allah. Kan Imam Ghazali tulis dalam Bidayatul Hidayah. Allah yang menentukan. Bukan kita. Allah yang menakdirkan ia 2005. Dah, terima sudah. Apa raya tiba-tiba, raya tiba-tiba. Saya rugi 70 ribu macam-macam tulis. Santan orang tak belilah kelapa ni siapa nak belilah apalah macam-macam. Terima ini kehendak Allah. Jangan kita tak ada adab dengan Allah. Apa tak biasa ke kita puasa 29 hari? Saya tanya abang-abang yang umur sebaya saya 50 lebih. Tanya abang-abang umur 60 lebih. Ingat kita zaman dulu those days tahun 60, 70. Waktu TV hitam putih mak ayah, arwah, mak arwah, abah adik beradik tunggu depan TV tu. menunggu tu penyimpan moho besar raja-raja keluar tunggu macam tunggu bola oh. dia pun kata, anak bulan syawal ada kelihatan ni, saya sebut ni ibu ayah mesti ingat dia akan sebut, anak bulan syawal ada kelihatan dia sebut tu ada kelihatan Allah tak ada lah lah penyimpan maha besar sebut terus Hari raya dan tarikh terus dia tak ada habak nampak bulan apa dulu dia habak ada kelihatan di beberapa buah tempat maka hari raya jatuh pada hari esok steady ya kita tak ada apa pun mak ayah kita steady kita waktu tu budak-budak ya ya ye raya besok Duk kira-kira duit raya Mencari penyakit. Tahun 60-an punya raya tuan-tuan. <laughs> saya ingat lagi pietek satu bukit tu. Di gombak tu. Dia panggil bukit lela. Ambil lah, tu ada. Dekat dengan rumah saya bukit lela tu. Itu kira orang kaya-kaya. Pengetua duk tu atas tu. khabat sikit bukit tu. Hei raya. Ingat lagi pakai seluar waktu tu umur dalam 7-8 tahun. Seluar tu poket kat lutut. Punya dahsyat seluar tu pun. <laughs> poket kat lutut. Mampu eh. Pergi panjat bukit lela tu. Pengetua duk atas pegawai kerajaan. Hebat lah waktu tu, tu digombak tu. Lepas duk atas tu hampir lah duk ada bukit lela tu. Lima kupang tuan-tuan Hui. -tuan. Lima kupang tahun 60-an boleh beli BMW. <laughs> Lima kupang Punya beraya Jalan kaki sampai setapak tu Saya masih ingat rumah saya di Gombak Jalan kaki pi setapak Punya cari duit raya <laughs> Setapak dengan Gombak tu jauh Tapi demi duit raya punya pasal Sampai masuk pi rumah orang tu Habak kat pakcik kami tak mau makan Kami nak duit raya <laughs> Muka tak malu Hempa pun serupa jangan gelak kat aku. Sama kita pun kecil-kecil punya perangai. Eh. Makan tak mau dah dah kenyang dah. Kacang dalam poket penuh nak duit raya abak je terang. Depa bagi halu. Kira-kira tak ada tempat lain nak pi. Pertama komplek tu kat Sogo. Waktu Sogo tak ada lagi. Eh. Pertama komplek depan tu panggung wayang Odeon. Ha pi pertama komplek tu duk main timbak senapang. <laughs> Habis duit raya tuan tu. tu. <laughs> Kita biasa puasa 29 hari bila dia habaq ada kelihatan besok raya. Kita puasa berapa? 29 hari. Awak yang nak kelang kabut raya tiba-tiba, kelang kabut raya tiba-tiba. Apa raya tiba-tiba? Allah menentukan bukan tiba-tiba. Jangan bercakap, capai mulut. Allahu akbar. Kita nampak benda tu kecil. Cuma saya anggap depa ni jahil lah. Tu jelah. Saya sangka baik begitu hak belawak setan release awal. <laughs> Yang belawak setan lepas Hawai. Setan pun terperanjat ustaz. Dia lepas Hawai malam ni. Dia pun terperanjat dia ingat besok. Saya anggap depa jahil lah. Senang gitulah. Suruh depa bertobatlah minta ampunlah zuruk cakap lagu tu. Sebab benda ni benda membabitkan Allah. Allah yang menentukan anak bulan tu nampak dan dua eh, bulan lima raya tu Allah tentu dah sejak azali bukan malam tu jaga no ini akidah maka kita mesti faham perkara-perkara seperti ini jangan kita rosakkan iman dan akidah kita dan saya anggap mereka tu jahil lah tak tahu apa dan semoga mereka tak buat lagi dah perangai lagu tu dan dalam riwayat bagaimana Rasulullah sepanjang 8 tahun di Madinah puasa tahun 2 Hijrah Nabi wafat awal sebelah... beku 8 tahunlah Nabi puasa kan ha? Nabi puasa Ramadan riwayat menyebut sekali ke dua kali Nabi puasa 30 hari the rest yang lain semua 29 ah ha, kena faham tu ada tulis dalam internet 29 hari raya besok ni 29 hari puasa ni ini raya dajal jakim dajal amboi sedap hampa tulis tuduh jakim macam-macam lepas tu habak siapa raya hari senayan ini puasa dajal astagfirullah yang tulis melayu apa nak jadilah manusia akhir zaman, sedap-sedap kamu tuduh dengan mulut kira-kira mulut, transfer ke tangan tangan yang tulis serupa jangan ya. kita terperangkap dengan golongan seperti ini, tuduh macam-macam, dajjal lah, itulah inilah, orang punya fikir untuk umat Islam orang punya buat bagi elok untuk agama Allah kita sedap-sedap pikona ikut suka kita. Wal Maka muslimin dan muslimat sekalian, itulah peringatan pertama yang disebut oleh Nabi Saleh kepada kaum Atu nafi maha huna aminin. Nabi Saleh kata ingat no, jangan dok leka dengan dunia. Ingat nikmat dunia Allah bagi ni dan insya Allah bulan depan kita akan tengok apa dia nikmat dunia tu. Apa yang Allah bagi tu. InsyaAllah kita sambung pada bulan yang akan datang. So malam ni habis ayat 146 daripada surah Ash-Shu'ara. Dan insyaAllah bulan depan kita akan melihat apa dia nikmat-nikmat dan kita akan melihat teknologi ketamadunan mereka. Wallahu a'lam kita sambung dengan bacaan surah al-mulk